Sekarang kita nak tengok situasi bila kita ada simple pendulum. Okay, ingat force untuk simple harmonic motion, yang pertama dia mesti proportional to the displacement. Yang kedua, dia kena opposite to displacement. So, bila kita ada simple pendulum macam ni, kita nak cari apa force yang nak bawa bola ni ke equilibrium. Okay, kalau kita ada this is just dia tali dan dia bola kan. Kalau dia macam ni sahaja, kita kena determine force apa yang ada pada bola ni. Yang pertama, of course lah tension sebab kita ada tali. Okay, yang kedua, kita ada weights. Okay, so equilibrium dia kat sini kan. So equilibrium dia kat sini. So apa force, kita nak cari force yang bawa bola ni ke tengah. So yang ada kat sini cumalah mg dan juga t. So kita boleh force weight ni kita boleh resolvekan dia supaya satunya dia parallel dengan t, which is mg cos theta, dan satu lagi dia mesti parallel dengan t. So kita boleh nampak weights yang parallel dengan t ni yang akan jadi kita punya SHM force. Sebab weight yang parallel dengan t ni dia dah cancel out this. So dia takkan kacau. Yang kacau cuma mg sin theta ni. So now kita punya force untuk SHM adalah F equal to mg sin theta. Faham? Okay. Sekarang ni kalau kita tengok these shapes, bawah ni kan macam melengkung sikit kan. So you ada this, dan you sini macam melengkung sikit kan. Sini theta. Jadi kalau theta ni kecil sahaja, dia kecil sahaja, which is less than 10 degree, kita boleh cakap sin theta approximately theta. Nilai sin theta tu sama je dengan theta. So contoh you ada theta you is 8.3 degree contohnya. So sin theta you lebih kurang tu je, 8.3, 8.39 macam tu je. So apa efek dia pada sini adalah you boleh assume this curve sebagai straight line. Dia akan jadi macam seolah-olah macam straight line. Macam tu theta. So sini jadi S, kat sini L, length of the pendulum. L ni length of the pendulum. So daripada sini you can read that sin theta, or which is approximately theta, opposite over adjacent, itu S over L. Jadi S over L ni ganti masuk dekat sini, you akan dapat negatif mg S over L. Okay, yang previously kita tahu yang acceleration for SHM is negative omega square S and F is equal to ma. So kita substitute masuk dalam ni, kita akan dapat force for SHM. Dua force ni adalah force yang sama. So kita boleh samakan dia jadi macam ni. Bila sama jadi macam ni, kita rearrange dia. So kita akan dapat angular frequency. Kalau you perasan, angular frequency for simple pendulum, dia tak depend pun on mass. Not depend on mass of object. Dia depend pada length dengan gravity sahaja. And then, untuk cari period dia, kita guna equation T equal to 2 pi over omega. So, you will get T is equal to 2 pi square root L over G. So, now, what is the frequency? So, kita tahu frequency is equal to 1 over T. So, sila cari apa itu frekuensi untuk simple pendulum. Okay, a physical pendulum, apa-apa pendulum je boleh terhasil daripada pelbagai bentuk. The simple one is a ball ataupun a circle. Tapi kalau dia bentuk macam like this, so this is simple pendulum. Apa yang kita perlu buat adalah dia punya period of physical pendulum akan depend on
object of moment of inertia of the object. So kita akan guna this formula untuk cari dia punya period. So this is just for your knowledge je lah. Kita akan masuk dalam awak punya exam. Sekarang kita akan masuk topik baru, which is mechanical wave. We are going to focus on mechanical wave here. Mechanical wave. So wave ni dia terbahagi kepada dua. Yang pertama mechanical wave, yang kedua non-mechanical wave. Kita nak tengok mechanical wave saja. Mechanical wave ni dia perlukan medium untuk travel. So example of mechanical wave adalah sound wave dan juga water wave. Ya, others awak boleh cari sendiri. Okey, kat sini saya nak awak bezakan propagation of wave dengan particle motion. So awak tengok kat sini kan, bila awak gerakkan this thing, tali lah. So awak gerakkan tali ni, dia akan ada satu pulse. Kita panggil dia pulse. So pulse ni dia akan bergerak ke kanan atau ikutlah arah yang awak tentukan. Arah pergerakan wave ni kita panggil dia sebagai propagation of wave. Okey. So sebenarnya yang bergerak bukanlah awak punya tali ni, tapi dia punya partikel. Kalau kita tengok yang kat sini, partikel dia bergerak ke atas dan ke bawah. So pergerakan partikel ni dia pergi atas, lepas tu dia pergi bawah balik. Kita panggil dia particle motion ataupun distribution of particle. Tengok kat sini, dia tak pergi jauh pun, dia pergi ke atas, lepas tu dia di bawah, dia di atas, di bawah. Kita akan tengok lagi nanti ya. A disturbance, apa-apa yang kita kacau ni, contoh kita kacau kat sini kan, so dia akan bergerak ke sini. Kita panggil dia sebagai travelling pulse. Macam ni kan, kita kacau dia kat sini. So yang bergerak ni kita panggil dia sebagai travelling pulse. Jadi continuous and repetitive pulse. Continuous and repetitive pulse kita panggil dia sebagai wave. So, kalau kita kacau banyak kali, so dia akan bergerak ni, kita panggil dia sebagai wave. Alright. So wave ni, motion of disturbance ni are associated with the transport of energy. So, bila kita kacau ni, kita transfer energy ke partikel ni. So partikel kat sini akan transfer energy ke sebelah dia. So yang ni pula akan transfer ke sebelah dia. So energy tu sebenarnya yang bergerak. So wave ni adalah energy transport. Kena ingat energy yang travel, bukannya medium of particle. Partikel tu tak bergerak jauh pun, dia bergerak setempat sahaja. Jadi yang bergerak daripada hujung sini ke hujung sini adalah dia punya energy. Again, saya tekankan kat sini, mechanical wave adalah wave yang memerlukan medium untuk propagate from one point to another. Untuk mechanical wave pula, ada dua jenis mechanical wave. Yang pertama, transverse wave. Yang kedua adalah longitudinal wave. So ingat dia punya key point. Transverse wave perpendicular, longitudinal wave adalah parallel. Apa itu perpendicular dan apa itu parallel, kita tengok satu persatu. So transverse wave. Transverse wave ni elemen of transverse wave dia perpendicular to the motion. Contoh kat sini kan. So you tengok pulse dia ke kanan. So pulse dia adalah energy transport. Dia sama direction dengan energy transport. So, tengok, awak gerakkan dia ke atas ke bawah, tapi pulse dia ke kanan. So, ni pergerakan awak punya particle, ni awak punya wave. So, awak tengok dia adalah perpendicular. Tengok kat sini juga. So, awak punya particle ke atas, ke bawah, tapi awak punya pulse ke kanan. So, dia adalah perpendicular. Oh, itulah. So, next, kita akan tengok longitudinal wave. Longitudinal wave pula, element of the medium tu dia bergerak parallel to the motion of the wave. Okay, awak tengok kat sini, energy transfer awak ke kanan, awak punya particle motion ke kanan dan ke kiri. So dia parallel between two this. Okay, tengok kat sini, awak punya wave, awak punya pulse tu ke kanan, awak punya particle ni gerak macam tu je, sikit je. So yang ni dengan yang ni dia parallel. So kita panggil dia sebagai longitudinal wave. Alright. Next, awak kena tahu a few things
a few terms untuk wave ni. Sama juga dengan the first lecture. Awak dah tahu, so yang ni just repetitive saja. So awak kena tahu amplitude. Amplitude adalah maximum displacement of the string. Kalau kita guna string, kita kata string above the equilibrium position. So ini adalah equilibrium position. Dan ini adalah dia punya crest. Dan ini dia punya true. So between equilibrium position dengan crest kita panggil amplitude. Dan satu lagi pun kita boleh panggil amplitude bila dia between crest dengan true. So this is also a amplitude. Okay. Dan yang kedua adalah wavelength. Wavelength adalah distance between two successive point that behave identically. Contoh, between crest dengan crest kita panggil dia wavelength. Between true dengan true pun kita panggil wavelength. Between two point which is start here. Contoh kita ambil yang kat kosong ni kan. Sampai balik yang dekat kosong ni, kita panggil dia sebagai wavelength juga. Next, kita tengok frekuensi. Frekuensi awak dah tahu dia adalah number of oscillation of wave per unit time. Okay, 1 second berapa banyak oscillation. Kemudian kita ada angular frequency, which is angular frequency adalah the change of angle per unit time. So, dia punya formula adalah 2 pi over t ataupun 2 pi f. So, satu lagi apa yang tak ada kat sini adalah period. Cari apa itu period. Alright, next. Kita ada speed of wave and speed of particle. Speed of particle adalah dia punya instantaneous speed of the particle. So, this particle kan bergerak ke atas, ke bawah kan. So, speed dia kita panggil dia sebagai instantaneous particle. It's an instantaneous speed. Okay? So, kalau wave ni pula, kan pulse tadi tu bergerak kan. So pulse tu bergerak sampai sana bergerak macam tu kan. So hal laju pulse ni kita panggil dia adalah speed of wave. Speed of wave unit dia meter per second macam biasa. Dan dia punya formula adalah V equal to frekuensi darab dengan apa ni? Wavelength. Habis untuk mechanical wave.